Nah, apa kan? Ujian-ujian. Ujian-ujian. Eh, kau so, ujian lah. Nah, hari ni kita akan kuatkan sikit sahaja. Okay? Kau nanti copyright dekat hujan. Kan guys, hari ni korang nak masak tepung goreng. Tepung memanglah goreng tepung. Dia seorang-orang macam ni. Ini simpel sahaja. Belum 2 biji secukup rasa tepung gandum, tepung jagung, tepung estari. Ya ya. Kacang ayam. Ya. Okey. Kita senang sahaja kita pecahkan telur dulu. Cakap telur. Telur ayam ya. So, kita terus letak kat sotong kita yang kita dah basuh. Kau gaul ke aku yang gaul? Aku gaul. Kau masak. Masak cukup rasa. Satu sudu ya. Agak-agak sotong korang ada berapa gigi? Berapa gigi? Berapa orang? Berapa orang? Berapa orang? Tangan saya dah cuci ya guys. Jangan tidak bilang kita saya tidak cuci. Okay, kita gaulkan. Tengok guys. Kita gaul. Dengan cantiknya dia, saya menggaulkannya. Coba sini, tepung itu. So, asisten kecil. Ambil tepung asisten kecil. Dia ada asisten kecil ya, itu. Guys, so kita letak tepung gandum buat sudu. Masukkan tepung gandum. So, tepung jagung 3. So, 2. 3. So, saya nak gaul ini dulu. Okay, dah. Kita masukkan. So, kita masukkan tepung bestari 3 sudu ya. Kita kasar dia. Ada babau lada tadi. Dia macam black pepper. Okay, lepas tu kita tambah apa? Kita gaul je. Lepas tu kita letak sotong ni dalam ni. Lepas tu kita goreng. Kan? Dia keluar kau. Tiga. Okay, kita panaskan goreng. Masukkan minyak terus. So ini adunan kita tadi guys. So kita kawal dia. Lepas tu kita ambil sotong ni, kita letak ke dalam ni. Sementara kita tunggu apa ni, minyak ni panas. So kita letak sotong ni sedikit dengan sedikit kan tepung. And kita tunggu minyak ni betul-betul panas. Baru kita kacau guna tangan ya. Kita dah cuci tau guys. Lihat ni. Haa, begitu. Kita tunggu minyak panas. So nanti sebab nak panas. Kalau sekarang dia macam ni. Celok-celok-celok. Dia celok-celok saja guys. Tenang bah. Lepas tu kita taruh masukkan ke dalam minyak. Ini dia tadi. Kita masuk guys. Wow. So sister kita akan menggaulnya nanti ya. Kita punya tomat molek. Cepat masak ya guys. Kalau kita panaskan terlebih dahulu minyak. Lupa saya nak ni kan, kan? Saya nak kuning-kuningkan ni. Dia ada ramuk. Rasa ramuk-ramuk. Ramuk kruk-kruk-kruk gitu. Tengok. Apa tu?
apa ni, minyak dia menjadi warna warna apa tu, warna tepung. Tepung kita buat lagi. Kita tunggu dia goreng-goreng kan? Garing, sampai dia garing. Goreng. Angkat dia guys, sudah masak. Wow, nanti kalau makan dengan sambal guys, meletup. Sorry ya, saya duduk di kamar ini sedikit. Okay, so kita letak lagi yang kita buat tadi. Lalu kita masak. Letak dia. Minyak cari. Okay guys, so dah merah-merah pun ya guys. Sorry guys kalau pakai kurang sedikit, baru guna tepung bukan terjatuh. Ini mak risetto kami itu ori lain guys. Ori lah bunda you are dah. Guys, tadi kita orang letupkan minyak. So, kita goreng lagi sampai dia habis. So, ni hasil yang tadi kita orang tak rekod ya. Dah. Okay guys, yang ni yang last. Kita masak dia lagi guys. Kita masak dan tunggu dia masak. So dah masak kita makan. Okay, okay guys, so kita punya ni dah nak masak. So kita tunggu lagi 2 minit. Tengok, saya nak bagi kuning-kuning lagi guys. So kita tunggu tak. Lepas saya panas besarkan api. Kacau sikit. Kau hantar barang dulu lah. Biar nak masak. Okey, kita padamkan api. Padamkan api. Padamkan api. Tutupkan gas. So ni kita punya sotong goreng. So jom. Sarawak. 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 Sarawak.
Okay, saya mau rasa ni. Lama lepas tebun, baru sok. Tebun, rasa, apa? Tepuk, ya? Dari Balai Kapal. Salam semua. Salam semua subscriber. I love you all. Ya, ya. Sudah, sudah. Apa, salam dari Kapit. Anu lah, ayin kain. Kita tuan lari, apa kabar? Atau Max Wellen. Kemakai malam. Itu celap, itu hujan. Kami ditau banget, man. Salam dari Pulau Pining. Pulau Pingwai. Nah, itu lah. Yang gua makan, yang kita makai. Susun mana? Salam kembali. Seruai ya Mia. Makai, makai. Kami makai lo. Ya, makai.